هاي بابا، كيف بدي أنا أفهم معادلة مجيء أنا أشتري يوتيوب قناة لكذا. إذن يا لوني، أدمع وارد كيل مني، وعلى جوجل كوم مكذا باسورد دلاد داعم نه بدينا. هنا يا لوني، أبدا يا فيديو. إذن يا لوني، وعلى السلام وعلى جوجل كوم مكذا جيلا. جوجل كوم مكذا ويب ستور كذا أنا. Wala Chrome Web Store itu dia amma, ni tu nih search pun kena, search pun nama Chrome Web Store. Jadi ni orang nih Chrome Web Store search kah amma, ni tu mereka ni nama balu ini tu, amma ni tu kali edgar lah dia ni, amma ni tu ayat edgar na, jadi ni orang nih wala itu edit Chrome tu amma. Mungkin di dalam alat kita, ni alat kita mana, seperti ni juga klik kerana. Ini pasal alat memang dia tahu alat dia kehilan, paling password dia type kerana dia no. Jadi memang mungkin tu, kita lihat mana, berapa hari, kira password dia type kerana. Kalau soalan ni jadi tiga kali lah, okay kan? Tiga. Jadi, kalau ni itu pasti, kalau orang Google Chrome ni dah di, mana ni bagi orang ni password kiri, na. Jadi, kalau ni mungkin orang password ni kita type kerana pasti tu, mai orang Google Chrome ni dah beri kerana ni. Jadi, kalau ni ada apa ni video ni orang tu kata boleh, kami tu orang Google Chrome ni dah lupa kita dah ni kira. Tapi, kalau ni bagi lasan video ni kalau ada kau ni.